infinite power. Hai, saya Datuk Lee Chong Wei. Hai, saya Amy Search. Saya Simi Search, pastinya juara pagi era malam top dan mantap. Tahu macam apa? Jaga pipi. Kau ingat kulitnya? Buatlah macam saya. Dengar radio itu. Hari itu dah full. Najwa Tim. Lari kat sini. Hai, I'm Rihanna. Terbaik dan mantap. Inilah era music hit terbaik. Siapa yang mari? Majemahlah. Sorry penat sikit buat balik tu. Dari mana kau pergi ke sini? Di Wang Tzu. Boleh jauh ke? I like a mad time. Apa tujuan majemah sampai berjoget-joget ni? Memang aku macam nak kawan-kawan. Jokan nak buat aku ni qualify. Oh, Harimau Melayu lah. Tapi siapa yang penemannya majemah tu? Ya, majemah tu. Pagi lah kita jumpa. Tanya ni Tak. Hello? Hello? Selamat pagi, Safi Salih. Selamat pagi. Si? Haa. Haa, dia tak percaya dengan jogi. Betul lah, kita jogi kan? Haa. Ya ke? Alamak. Kita tak percaya je. Betul. Kita start daripada tuang se 3:30. Haa. Sampai esok, next. Pukul 6:30 tadi sampai. Oh, ya ke? Macam mana persiapan ni, Bibi? Dah siang lah kita cari jogging tadi. Dah urut perhanya. Takde lah MK yang tu takde masalah. Ada lah. InsyaAllah takde apalah Tadi masa jogging lah. Don't ask me questions cause I'm tired of you.